Perbadanan Perhutanan Selawa SFC digesa untuk mengamalkan sikap terbuka bukan sahaja dalam penguatkuasaan tetapi dalam penyelidikan dan pembangunan R&D. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Haji Adenan Haji Satin berkata SFC perlu berkongsi kemudahan yang ada dan kerjasama dengan badan-badan antarabangsa dalam menangani isu-isu tertentu. Mengambil contoh kerja-kerja perindeksan hutan ia adalah satu pekerjaan yang sukar dan SFC tidak mampu untuk melakukannya sendiri. Justru itu ia memerlukan kepakaran antarabangsa untuk mengendalikan perkara itu. Dalam kes itu, beliau berharap SFC boleh bekerjasama dengan mereka agar perkongsian kepakaran dapat dijalankan yang akhirnya memberi manfaat kepada kedua-dua pihak. Jelas beliau dengan melakukan dasar terbuka, Sarawak akan lebih dikenali di peringkat antarabangsa. Datuk Patinggi Tan Sri Adnan berucap pada majlis makan malam ulang tahun ke-13 SFC di Kuching malam tadi. Sementara itu, Pengerusi Perbadanan Perhutanan Sarawak Sendirian Berhad, SFC, Datuk Dr. Yusuf Hanifah memberitahu empat teras strategi telah digariskan oleh perbadanan itu agar sejajar dengan perubahan dasar, arahan dan tuntutan Ketua Menteri Datuk Petinggi Tan Sri Haji Adnan Satim dua tahun lepas. Jelasnya trust strategi itu adalah memperkukuhkan pematuhan penguatkuasaan, menghayati pemuliharaan biodiversiti bertaraf dunia, meningkatkan penyelidikan dan pembangunan R&D penanaman hutan dan memanfaatkan teknologi moden untuk pengurusan hutan. Beliau menambah di bawah trust pertama SFC telah mendubuhkan 48 pusat pematuhan sehenti di seluruh negeri. Menyentuh mengenai pembalakan haram SFC telah berjaya menjalankan 127 serbuan merampas sebanyak 20277 balak dan 42 jentera serta menahan 66 suspek yang semuanya telah diserahkan kepada pihak berkuasa untuk siasatan lanjut. Dari segi membuka Sarawak menjadi pusat pemuliharaan biodiversiti bertaraf dunia, sembilan institusi terkemuka antarabangsa termasuk Smithsonian Institute dan Taman Bokanika Singapura telah mengambil bahagian dalam projek Rimba Sarawak. Berhubung penyelidikan dan pembangunan R&D penanaman hutan pemegang utang Melaysin bekerjasama dengan SFC menjalankan penyelidikan penanaman hutan di bawah program itu 57 ujian lapangan telah dilaksanakan di 17 lokasi di negeri ini bagi menguji prestasi benih dan keturunan spesies ladang hutan yang diperolehi dari rantau Asia Pasifik. Datuk Dr Yusuf berkata SFC juga telah membangunkan kapasiti untuk melibatkan penggunaan pesawat drones dan aplikasinya untuk di memadukan dengan sistem maklumat geografi perhutanan GIS. Setakat ini, SFC telah memperoleh 18 pesawat pelbagai model lengkap dengan perkakasan dan pengisian sampingan dengan 21 kaki tangan SFC telah dilatih untuk mengendalikan sistem Geodrone. SFC kini boleh menggunakan sistem itu untuk penguatkuasaan, rondaan sempadan, kaji seridik hidupan liar dan membantu Jabatan Hutan bagi lesen hutan. Teks ucapannya disampaikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif SFC, Wong Ting Chung. Sarawak akan mempertimbang untuk melaksanakan program usahawan bergerak atau lebih dikenali sebagai Mobile Preneur yang dilaksanakan oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah kepada golongan petani di luar bandar negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Douglas Ugah Embas berkata, ini kerana melalui program sedemikian peluang untuk para petani memasarkan produk mereka lebih cerah kerana mereka dibantu dengan penyediaan kemudahan pengangkutan. Jadi saya nampak dengan ada program seperti ini, uh, ianya akan membantu membawa uh, menentukan apa yang dikeluarkan oleh petani-petani kita luar bandar akan dapat dijual, maka dapat menambahkan pendapatan mereka. Jadi so, kita memang berbincang dengan kementerian bagaimana kita nak meluaskan kekuasaan-kuasaan pendalaman di luar Datuk Ahmad Douglas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian dan Ekonomi Luar Bandar memberitahu sidang media selepas majlis penyerahan mobil perina peringkat negeri di Kuching pagi tadi. Seramai 90 belia dari Sarawak terpilih untuk menyertai program tersebut. Mobil perina yang mula dilaksanakan sejak tahun ini bertujuan untuk membantu golongan belia memulakan perniagaan dengan memilih salah satu daripada 10 perkhidmatan yang telah diberi tumpuan. Antaranya perkhidmatan membaiki kenderaan atau motosikal, penghawa dingin, gunting rambut, spa dan kecantikan dan komputer. Di bawah program itu mereka menerima bantuan berjumlah RM10,000 berupa sebuah motosikal dan peralatan untuk kegunaan mereka menjalankan perkhidmatan mereka. Terdahulu dalam ucapannya Dato Ahmad Douglas melahirkan keyakinan program Mobile Brunei itu bukan sahaja berpotensi untuk mengembangkan nilai dan bakat keusahawanan dalam kalangan belia tetapi juga menjadikan usahawan bergerak sebagai kejayaan. Sementara itu, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW bercadang untuk menubuhkan Mobile Preneur Call Center bagi memudahkan orang ramai mendapatkan perkhidmatan usahawan bergerak di tempat mereka. Timbalan Menterinya Datuk Alexander Nantalinggi berkata ia juga akan mengelakkan kekeliruan orang ramai kerana mereka hanya perlu menghubungi satu nombor sahaja untuk menyatakan jenis perkhidmatan yang diperlukan. Beliau berkata kementerian turut menerima cadangan daripada orang ramai agar nombor telefon dan lokasi usahawan bergerak tersebut dipaparkan di pejabat-pejabat daerah atau di pusat-pusat hikmat wakil rakyat supaya orang ramai mengetahui kawasan yang mempunyai perkhidmatan usahawan bergerak. Datuk Alexander berkata penggunaan aplikasi laman sesawang turut dipertimbang Memandangkan masyarakat masa kini hampir keseluruhan menggunakan telefon pintar yang dilengkapi perkhidmatan internet. Dalam perkembangan berkaitan, beliau berkata kementerian itu juga akan menjalankan pemantauan untuk mengikuti perkembangan peserta program itu. Kita ada pemantauan. Jadi kita berharaplah seperti mana ada sebutan dalam ucapan yang perhormat Timbalan Ketua Menteri tadi. A, kita mengharapkan mereka tidak guna, a, menyalahgunakan program inilah. Jadi itu terpulang kepada dua pihak lah. Tapi kita ada pemantauan. Datuk Alexander berkata KKLW memperuntukkan sebanyak RM5 juta ringgit untuk program itu dengan sasaran seramai 500 peserta tahun ini. Para peserta program yang ditemui pula berharap perkhidmatan usahawan bergerak yang dilaksanakan di bawah program itu akan menjadi batu loncatan kepada mereka mencuburi bidang keusahawan selain meningkatkan pendapatan. Azam selepas pendapatan ini saya ingin membuka um, sebuah bengkel bergerak untuk membantu orang dalam kesusahan. Saya berasa uh, sungguh gembira sebab so, dapat uh, mencari duit sedikitlah mencari rezeki untuk setiap petangan. Setakat ini dahulu sembangan berita dari Sarawak untuk bersama Taufik di Angkasa Puri.